Dari situ juga bersama saya Fazilah Hani Harun, antara paparan utama, 46 lokasi baru pencemaran di Pasir Gudang, ratusan guni dipercayai sisa toksik di Bukit Mertajam. Juga remaja perempuan nyaris dibelit ular sawah. Dan pengumuman pertama mangsa serangan pengganas di Christchurch. Assalamualaikum dan salam sejahtera. 46 lokasi baru dikenal pasti di kawasan perindustrian Pasir Gudang, Johor berpotensi menyebabkan pencemaran alam sekitar. Menteri Tenaga, Sains, Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Yeo Bi-yen berkata, semua lokasi berkenaan dikesan melalui imej satelit ke atas keseluruhan kawasan Pasir Gudang. Dia berpotensi menjadi sumber pencemaran dari satellite data. Tapi apabila orang masuk, tak, mungkin bukan berpotensi, sebab apabila kita tengok daripada satellite itu mungkin tak berapa jelas. Oleh itu, you hantar orang pergi sana tengok. Ya, untuk apa yang tak boleh tengok, tak boleh akses, kita hantar drone dulu. Dari satellite is a very high. Beliau berkata demikian selepas membentangkan laporan jawatan kuasa saintifik pencemaran sungai berkenaan kepada wakil media di Kota Iskandar, Johor Bahru petang tadi. Katanya antara lokasi yang ditemui ialah tapak pelupusan sampah domestik dan kawasan pelupusan sisa berjadual. Semua lokasi itu akan menjalani proses pembersihan yang dikendalikan kerajaan negeri dan pihak berkuasa tempatan PBT dalam tempoh terdekat. Sementara itu, Pusat Gerakan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana dan Pusat Rawatan Awal Stadium Tertutup Pasir Gudang di Johor ditutup secara rasmi jam 12 tengah hari tadi. Menurut Pengerusi Jawatan Kuasa Kesihatan Alam Sekitar dan Pertanian Johor, Dr. Sarudin Jamal, keputusan itu dicapai dalam mesyuarat Jawatan Kuasa Bencana Daerah Johor Bahru semalam. Ia berikutan terdapat perkembangan positif di kawasan pencemaran di Sungai Kim Kim yang telah diisytiharkan bersih dan selamat. Pemantauan di kawasan sekitar bagaimanapun diteruskan oleh pelbagai agensi. Sementara itu, 5,848 pesakit dirawat bagi kes pencemaran di Sungai Kim Kim sejak 8 Mac lalu. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, daripada jumlah itu, 951 pesakit dimasukkan ke ward, 25 mangsa ke unit rawatan rapi ICU dan selebihnya mendapatkan rawatan pesakit luar. Dan ini pula penemuan terbaru di Macang Bubuk Bukit Mertajam Pulau Pinang. Ratusan guni dipercayai sisa toksik dan pepejal antara yang dikesan berada di satu tempat pembuangan sampah haram. Ia terletak hanya 250 meter dari satu lagi kawasan penemuan timbunan bahan buangan sisa kimia di Bukit Teh Jumaat lalu. Tinjauan dibuat siang tadi bersama adun Macang Bubuk Lee Kai Lun. Difahamkan Majlis Perbandaran Seberang Perai MPSP yang dimaklumkan mengenainya telah mengambil tindakan segera memindahkan bahan terbabit ke kawasan lain dan menjalankan siasatan untuk mencari dalangnya. MPSP turut mengeluarkan notis melarang pembuangan sampah di kawasan ini. Kita juga menerima banyak aduan bahawa tempat tapak ini memang sudah dijadikan tapak pembuangan sisa pepeja secara haram sejak 2-3 tahun yang lepas. Dan ini bukan 1-2 hari punya kerja. Ya, kita beritahu ini sudah lama dan disebabkan kawasan ini adalah kawasan yang terpencil, jarang ada penduduk di sini, maka pihak yang tidak bertanggungjawab ini memang telah datang untuk membuang secara haram ni.
Beliau turut menyarankan supaya Jabatan Alam Sekitar JAS Pulau Pinang serta agensi berkaitan untuk segera menyiasat perbuatan tidak bertanggungjawab ini. Di Melaka pula, lebih 100 nelayan di jeti Kuala Sungai Merlimau mahu penyelesaian segera diambil terhadap sungai yang menjadi sumber rezeki mereka sejak 10 tahun lalu. Dakwa mereka bukan sahaja air sungai didapati kotor dan hitam, ia turut mengeluarkan bau busuk dan meskipun pencemaran sudah lama berlaku, tiada tindakan lanjut yang diambil sehingga kini. Jadi memang hasil tangkapan kita memang orang kata jarak dalam berapa notik batu dua tika daripada kawasan pantai. Jadi dengan bila air ni keluar, akan menyerjaskan ekosistem tepi tu kan. Kita tak ada hasil lah. Pernah kita buat aduan kepada Jabatan Alam Baik dan Saliran kan, ataupun Jabatan Alam Sekitar pun tak ada apa. Datang ambil contoh sampel air, masa air dah penuh. Air mana sisa tu dah bercampur dengan air pasang. Jadi dah tak ada lah kantungan yang punya apa tu kan. Keadaan pencemaran air hitam di Sungai Merlimau ni dalam makan masa yang selalu panjang. Tapi tindakan, walaupun kita melapor, tapi tindakan tak ada apa-apa tindakan. Apa yang saya tahu sekarang, Jabatan Alam Sekitar datang pun ambil simpul air sungai-sungai yang tidak ada pencemaran. Pengarah Jabatan Alam Sekitar JAS Melaka yang dihubungi berkata pihaknya telah mengambil sampel air sungai itu beberapa hari yang lalu dan dihantar ke Jabatan Kimia untuk mendapatkan keputusan tahap kualitinya. Dalam pada itu, pengerusi jawatan kuasa saintifik yang dilantik kerajaan bagi mengkaji tahap pencemaran Sungai Kim Kim, Profesor Dr. Abdul Rahim Muhammad Yusof berkata, pencemaran di sungai terbabit tidak akan merebak ke Sungai Masai. Bagaimanapun, beliau tidak menolak kemungkinan itu sekiranya tiada langkah pemantauan yang dilakukan kerajaan. Kalau kita katakan daripada segi pencemaran yang berlaku baru-baru ini, kat sini dah kita dah bersihkan. So kawasan di sini memang tak ada kena-mengena dengan kawasan di sini. Lain punya apa, lembangan lain. Kan? So maknanya tak ada kaitan antara apa yang berlaku di sini dan kalau apa ni yang dikaitkan dengan kawasan di Masai. Kalau ikutkan kat sini tak ada lah. Sebab dia kawasan ni, sebab kita dia ada lembangan-lembangan sungai tertentu kan. Jadi antara ini dengan ini memang berbeza. Sungai Masai tidak akan terjejas, saya rasa, dengan kalau nak ikutkan betul-betul, kalau nak kena pasti betul-betul. Kita gunakan cara pemantauan berterusan. Itu yang cara yang boleh kita buat. Apa yang berlaku, pemantauan kualiti air, pemantauan kualiti udara, itu perlu dibuat. Tapi dia tak ada connection kan? Seorang lelaki maut selepas motosikal jenis Yamaha Y15 yang ditunggangnya terbabas. Mangsa dilaporkan tercampak ke laluan bertentangan dan digilis kenderaan lain. Kejadian berlaku di kilometer 441.9 Lebuh Raya Utara Selatan Plus dari arah Sungai Buaya, Kerawang, kira-kira jam 6.30 pagi tadi. Keadaan laluan yang masih gelap menyebabkan kenderaan berat lain dari arah belakang tidak sempat mengelak dan terus menggilis mangsa yang terbaring di atas jalan. Berdasarkan dokumen pengenalan diri, mangsa dikenali sebagai Basuri Nanyan, 41 tahun, berasal dari Kedah. Akibat digilis, tubuh badan mangsa hancur. Kemalangan menyebabkan laluan di kedua-dua arah sesak teruk, terutamanya yang menuju ke Ibu Negara kerana dua laluan ditutup untuk kerja-kerja pembersihan. Anggota badan mangsa yang hancur digilis dibawa ke Hospital Sungai Buloh untuk proses selanjutnya. Suspek utama kes pembunuhan kanak-kanak 3 tahun Nur Aisyah Alia Abdullah yang mayatnya ditemui dalam keadaan tidak sempurna di Gunung Raya Langkawi, Kedah, dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Langkawi. Ramlan Abdul Rashid, 37 tahun, didakwa membunuh kanak-kanak itu di Kuartus Hospital Langkawi antara jam 9 hingga 10 pagi 23 Februari lalu. Pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Muhammad Rizwan Saleh mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman gantung sampai mati jika sabit kesalahan. Tiada sebarang pengakuan direkodkan. Ramlan didakwa menyebabkan kematian ke atas Nur Aisyah Alia di sebuah rumah di Blok G, Kuartus Hospital Langkawi di Kuah. Mahkamah tidak menawarkan sebarang jaminan. 22 Mei ditetapkan untuk sebutan semula kes bagi mendapatkan laporan bedah siasat mangsa.
Awal Mac lalu, polis menemui tengkorak, cubisan rambut dan gigi mangsa di kawasan Gunung Raya selepas menyoal siasat suspek dan isterinya. Mereka sebelum itu ditahan di Ampang setelah cuba melarikan diri. Mangsa dilaporkan hilang oleh ibu kandungnya, seorang warga Indonesia, Rosmalia Samo, setelah gagal menemui mangsa yang ketika itu berada di bawah jagaan suspek sekeluarga. Seorang remaja perempuan berdepan detik ngeri apabila nyaris dibelit seekor ular sawah batik seberat 26 kilogram. Menurut mangsa, dia terkejut daripada tidur apabila merasai ada objek besar merayap dan melingkar di lehernya. Kejadian berlaku di flat PPR Hiliran di Kuala Terengganu kira-kira jam 4 pagi tadi. Menurut mangsa Nur Alia Akila Jamaluddin, 18 tahun, ketika itu dia sedang tidur berseorangan di sebuah bilik di rumah ibu saudaranya. Waktu dalam pukul 4 tu, saya ada benda-benda je yang belik-belik dekat saya ni. Macam benda lembek-lembek je. Saya tak tahu lah pulak tu ular. So, saya tengok bangun-bangun, tengok ular. Sebab dia belik dah dekat lidah dia tu. Dia belit dekat tekuk saya. Mangsa kemudian bertindak menyelamatkan diri keluar dari bilik sebelum menyuruh ibu saudaranya menelefon pihak bomba. Empat anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Terengganu tiba 10 minit kemudian dan menangkap ular sepanjang 3.3 meter itu yang bersembunyi di bawah katil. Kes ini dikatakan pertama kali berlaku di kawasan perumahan setinggi 17 tingkat itu. Penghuni flat juga pelik bagaimana ular sebesar itu mampu berada pada tingkat 14 bangunan tersebut. Polis Selangor sudah membuka kertas siasatan berhubung kematian kakitangan Malaysia Airports Holdings Berhad MAHB Muhammad Ruzaimi Iskandar Ahmad Razali. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Selangor, Senior Assistant Commissioner Fazil Ahmad berkata, siasatan kes dibuat sejurus mangsa dilaporkan meninggal dunia petang semalam untuk melihat sama ada kejadian membabitkan unsur jenayah atau sebaliknya. Dalam insiden awal pagi kemarin, Muhammad Ruzaimi Iskandar 39 parah dirempuh pesawat persendirian di landasan lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah Subang. Ketika kejadian, Allahyarham dipercayai sedang memantau kerja penyelenggaraan di landasan. Bumbung kenderaan yang dipandunya tercabut selepas terkena sayap pesawat berkenaan. Allahyarham meninggalkan seorang balu dan empat orang anak. Saya sayang MAS tetapi kerajaan tidak mampu tanggung perbelanjaan operasi syarikat itu lagi. Itu kata Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang menjelaskan Malaysia Airlines Berhad MAS kini beroperasi menggunakan strategi yang tidak menguntungkan. Saya sayang MAS. Saya nak MAS ini dijadikan satu airline nasional. Tetapi ternampak seolah-olah kita tak mampu. Beliau mengakui ada pihak tertentu yang berhasrat membeli MAS yang kini diletak di bawah khazanah National Berhad dan kerajaan tidak menolak tawaran pembelian itu. Namun katanya kerajaan masih mengkaji sama ada perlu menjual syarikat penerbangan nasional ini. Bercakap di lobi Parlimen, Perdana Menteri juga tidak menolak cadangan bekas pengurusan MAS yang mahu syarikat penerbangan itu dikekalkan di bawah kerajaan. Jelasnya, salah satu punca kerugian syarikat itu adalah banyak pesawat MAS tidak digunakan sepenuhnya selain banyak penerbangan sudah dibatalkan. Sementara itu, Perdana Menteri berkata kerajaan akan menanggung beban hutang sebanyak RM130 bilion jika projek ECRL mengikut perancangan asal diteruskan. Jelasnya, negara juga akan terikat dengan hutang sehingga 30 tahun bagi melangsaikannya. If we continue, we will be borrowing as much as RM60 billion. To pay back, we have to pay with interest.
and that will take us about 30 years. And in 30 years' time, the amount added to the interest will reach about 100 over, and some estimate is about 130 billion. That is why we cannot afford this project. Tambahnya, kerajaan mungkin akan menangguhkan perancangan projek tertentu sekiranya projek ECRL diteruskan. Pengebumian pertama mangsa serangan pengganas di Christchurch berlangsung hari ini dengan 6 jenazah disemadikan di tanah perkuburan Memorial Park. Ia termasuk jenazah pelarian Syria Khalid Mustafa 44 dan anak lelakinya Hamzah 15 tahun. Tanah perkuburan itu terletak berhampiran Masjid Linwood, lokasi kedua sasaran penyerang dalam insiden tembakan rambang Jumaat lalu. Ratusan orang menghadiri pengebumian hari ini, sebahagian besarnya umat Islam. Turut hadir seorang lagi anak Khalid Zaid 13 tahun yang berkerusi roda akibat cedera ditembak dalam serangan itu. Setakat ini hanya 6 daripada 50 jenazah telah diserahkan kepada waris masing-masing. Pesuruhjaya Polis Mike Bush menegaskan proses agak perlahan disebabkan keperluan mengenal pasti mangsa dengan tepat bagi mengelak pendawaan terhalang. Menyerahkan jenazah yang salah, katanya, adalah sesuatu yang tidak boleh dimaafkan. Pengebumian untuk mangsa-mangsa yang lain dijangka diadakan sepanjang minggu ini. Sementara itu, lelaki berusia 44 tahun jadi individu kedua didakwa kerana berkongsi video live kejadian tembakan berdarah itu. Philip Arps yang ditahan polis New Zealand semalam didakwa atas 2 pertuduhan mengedar bahan menjelitkan di bawah akta filem. Perbuatan dilakukan pada 16 Mac, sehari selepas serangan pengganas di 2 buah masjid di Christchurch yang meragut 50 nyawa. Sebelum ini, seorang remaja dihadapkan ke mahkamah atas pertuduhan yang sama. Okay, cool. Dekorasi rekaan dalaman ringkas atau minimalis menjadi definisi glamour yang mempunyai kelasnya tersendiri. Gabungan rekaan unik yang pelbagai antara trend popular, terutamanya membabitkan perabot. Pengguna kini bijak mengatur bajet, namun hasilnya tetap tampil mewah dan elegan. Fungsi perabot kini bukan sekadar kegunaan harian. Sebaliknya, rekaan memainkan peranan dalam membangkitkan suasana. Lembaga Perindustrian Kayu Malaysia MTIB antara pelopor tempatan kini melebar luas usaha itu, memandangkan permintaannya semakin mendapat tempat di dalam dan di luar negara, terutamanya membabitkan rekaan unik minimalis. Tapi yang kita nak sekarang, bagaimana boleh transform kepada desain yang dibuat oleh pengusaha kita, mereka kita sendiri. Jadi kalau di Malaysia ni banyak talented designer, tapi cuma tak dapat didedahkan ke peringkat antarabangsa. Pengguna boleh mendapatkan khidmat mereka perabot dengan rekaan eksklusif yang diidamkan untuk dipadan dengan hiasan dalaman rumah berbanding rekaan sedia ada di pasaran. Biarpun hiasan sebegini adakalanya disifatkan agak ringkas dan membosankan bagi sesetengah individu, namun dengan sedikit sentuhan klasik, ia mampu mengubah pandangan. Dalam artian, orang sekarang rumah modern, dia desain semua modern, tapi ada sisinya yang dia kasih sedikit artistik juga. Dia main tabrak pakai kayak gini, it's okay. Iya kan? Sekarang kan condongnya gitu. Jadi di rumah itu ada nilai tersendiri lah buat, iya kan? Pameran ekspor perabot EFE telah menarik ramai pengusaha dan pembeli dari dalam dan luar negara. Lebih 140 buah negara terlibat, antaranya China, Itali dan Korea Selatan.